So I nak buat everyday makeup tutorial. Bibir I pakai Carmex. Sebab I suka buat body macam minyak angin. So time malam nak tidur tu boleh apa. A new moisturizer I dapat hari tu. Wow, sama colour, tak berjanji. Okay, very the Meeracle theme today. Collection ni is under the sea. Oh, sedapnya baunya. Okay, so this is the moisturizer daripada Meeracle. So dia punya feeling rasa macam lembap yang bukan tebal, tapi macam dia baru letak air kat muka you, lepas tu air tu dah macam jatuh daripada muka you, faham tak? Dia macam okay, basuh muka kan, so air tu macam dah hilang dari muka you. That air yang ada kat muka tu, tu you rasa dia creamy tapi dia cair. So I suka moisturizer yang macam ni sebab dia senang untuk you nak blend dekat muka you. Hari ni I nak pakai Infallible Pro Matte Foundation. Ini demi matte finish. Okay, dia demi, so jangan expect dia matte gila-gila kat muka you. Mungkin tak, tengok pilih orang juga. 108 Caramel Beige. So tengok. Okay je. So dia masa baru-baru start MCO COVID-19, I punya kulit macam naik pimple kecil-kecil tu. Dia macam nak keluar juga. Contoh macam hi everybody. BrushnCo, this is a local product. Okay, BrushnCo ni local product and I sangat love. Brushes dia lembut gila guys. Okay, so yang ni Makeup Forever concealer. Concealer ni semua macam hype dan macam dia tak rasa tebal. Itu je I nak cakap. Dia tak rasa tebal and dia tekstur yang selesa, faham tak? Tekstur yang pakai banyak pun tak apa sebab dia tak tebal. Okay, I love the colour and I tahu dia cerah tapi I still suka. Dia best sebab dia light. So dia jenis yang macam kalau you tak suka pakai concealer tebal-tebal tu, you pakai yang ni. Tapi dia still boleh cover you punya under eye. So I punya bawah mata nampak cantik sikit lah kak. Dah banyak hari duduk rumah ni dah nampak macam panda dah bawah mata I. So at least I nampak seorang wanita berkerjaya di rumah sendiri. Okay kat sini. So orang tanya macam nak apa? Apa tips kau tu yang bagi tak ada line kat mulut tu? You jangan letak banyak sangat produk kat situ. Jangan letak you nak cover kat area line tu, you pergi letak lagi concealer, you pergi letak lagi foundation. Dia trick dia adalah selalu blend guna sponge macam ni. Betul tak pergi macam dab-dab sikit. Memang dah ada foundation, concealer pun dah tak kena, tapi bila you blend produk tu makin lama macam akan lagi nipis dekat area tu. Sebab tujuan kita blend banyak is because kita nak produk tu less. Okay, biar dia nipis dekat bahagian line tu. So bila dia crack ke apa ke, dia tak akan nampak teruk sangat. Dia tak akan jadi yang tak akan crack langsung. Dia akan crack, tapi dia akan crack yang macam bila ambil brush, you blend, dia akan hilang. Sekira macam dia tak nampak sangat. So senang untuk you nak blend dengan brush. Maknanya dalam handbag you kena ada brush kecil. So kalau ada line kena, faham tak? Macam tu cerita dia. Struggle is with you. So sebab sekarang I tengah record, so I nampak flawless sikit lah. So I pakai Nars concealer, creamy concealer. Yang ni semua orang tahu I rasa. Maaf lah tulisan dia pun dah tak ada, nampak sangat. Okay, nama dia macadamia. Warna dia bagi I medium lah, sebab dia bukan colour yang cerah. Dia memang colour yang betul-betul untuk tutup I punya parut. Situ sikit. Tadi kat sini ada parut sini. So I nak pakai Huda Beauty loose powder. Yang ni I beli dekat Sephora. Yang ni kod dia poundcake. Bobbi Brown powder pink. Cantiknya colour dia. Bila kita tengok kamera macam wah cantiknya. Okay, dia macam pink belacan sebegitu. Nak apply pakai jari dululah. Sebab kalau I pakai sponge, I takut dia tak nampak sangat.
Fluffy brush 42. Okay, daripada Nica. You boleh dapat yang dekat Watson. Okay, nampak tak? Sorry, tak fokus. Okay, so this is Nica brush. Drugstore brush yang I suka. Nose contouring. I nak pakai powder yang Makeup Forever tadi. Okay. I suka lah brush ni. Every time I pakai saya cakap I suka lah brush ni. Sebab dia best. Oh my god, I love it. Senang kerja. Okay, senang kerja tu I love. Harian I macam, okay lah, I tunjuk satu trik kan kalau I nak cepat. Yang ni bukan I nak cepat, yang ni I ada masa banyak time sekarang. Tapi kalau I nak keluar, I nak cepat kan, what I do is I akan ambil contouring powder. I pakai jari I yang kecil ni, I buat macam tu. Macam tu. Okay, so I macam sambungkan sikit ke atas. Sudah. Kalau I nak cepat, itu je I buat. Sebab pakai jari, especially jari ni, dia macam elok-elok je dekat situ kan. So dia macam muak-muak je. So you blend sikit. I contouring sikit I punya kelopak mata juga. Okay, I nak letak highlight dekat hidung I. Highlight dekat hidung ni bukan optional. Bukan you tak nak buat pun tak. Memang kena buat sebab bila you dah letak contouring, you nak ada kena nampak you punya batang tu macam runcing sikit tau. Bila dia akan nampak runcing bila letak highlight kat tengah tu. So highlight tu kena ada, okay, wajib. Tak wajib. Tapi for everyday makeup, I rasakan okay, I nak pakai highlight ni daripada Nars highlighter. Ini sunkissed. Kenapa I rasa dia macam bronze? Oh, dia okay juga. Dia macam yang ni, nak highlight muka ni, you kena make sure undertone highlight tu warna tak gold. Yes. Kalau dia gold sangat nampak kelakar. Unless color kulit you macam Rihanna, okay lah. Highlight warna gold kan. Tapi Rihanna pun tak pakai gold. So, I dah buat kening I yang sebelah sini. Kalau you nampak kening ni ternaik sikit kan. Sebab dia ada hari tu I rasa macam nampak dia macam ternaik sikit ke macam zanazin sikit kan. Well, so I sikat dulu. So ni eyebrow pencil daripada Ayse. Eyes. So kod ini I pakai ni 001 light brown. Okay. Kamil, dia nak juga masuk kamera kan? Come. You have to say hi, okay? You have to be friendly. Okay, say hi to everybody. Say hi. Cakap hi. Hi. Apa the camera is there? Camera kat situ. Itu mami panggil Afa balik. Afa play dengan puni sekejap. Dengan Ola. Nanti mami panggil Afa, okay? Tangan kena very the seni. You know what I do is I just fill in my eyebrows dengan cara melukis stroke kening. Kita nak samakan je sekarang sebelah-sebelah ni. So, okay. Nak samakan kening ni memang struggle sebenarnya. Lagi kita memang dilahirkan dengan kening sebelah rendah, sebelah tinggi, sebelah tebal, sebelah nipis. I nak pakai luxury brow cara daripada SyokCosmeticsXNuexRosli. Okay, nampak kan? So, I sikat dulu. So the thing is, kening I yang sebelah sini rambut dia panjang. Okay, untuk kening I NC20 MAC Cream Concealer. The reason I buat dia cerah tu sebab I memang sengaja nak highlight kening I. Eyeshadow. So untuk everyday makeup, I punya eyeshadow sebenarnya macam ada tak ada je. Tapi I nak pakai eyeshadow mahal lah. This one eyeshadow ni daripada Tom Ford. And ni bukan I punya, ni kawan I punya, I pinjam. Sebab I nak try dia elok ke tak. Because dia mahal bagi I. So kalau I nak beli, I kena try dulu kan. So sebelah kawan I baik hati, nama dia Khaled Ross. Okay, follow IG dia, KALEDROSS. Okay, this is the eyeshadow. Okay, yang buat dia 31 sous le sable. Sous le sable. Dia macam colour dia light je.
Okay, this one. So kita buat screen capture sikit. So I letak dekat mata I. Bentuk I suka betul colour-colour macam ni, macam brown plum. Dia macam colour yang matchy dengan blusher. Dia tak sama dengan blusher, tapi dia punya undertone tu boleh lebih kurang. So makeup tu nampak satu tone, cantik kan? Makeup kalau colour you punya eyeshadow dengan blusher macam boleh mix. You pakai makeup tebal pun sebenarnya takkan nampak tebal sebab you pandai mix colours. I pakai satu colour je tau. I rasa macam tak nak pakai banyak-banyak colour sangat lah. Satu lagi colour lain pula. Tak, I pakai colour ni je sebab nak cepat. Sekarang I nak pakai colour yang cerah sikit yang ni. Cantiknya colour yang cerah ni. Dia macam pink belacan nude gitu. So I letak dekat depan sikit. Naira light je lah warna yang cerah ni. I letak kat bawah mata I. Bronzer je. Sebab colour bronzer yang bukan warm tone, dia macam orangey brown. Untuk setiap hari I rasa macam I'm sure the reason you wear makeup is I ambil Anas tadi. I letak sikit depan ni. Okay. Dan sikit lagi. I punya eyelash curler favourite untuk diri I sendiri adalah Shiseido. Okay, Shiseido yang betul lah Shiseido. Dia warna, I tak tahu dia ada lagi ke, dia ada discontinue ke. Ni eyeliner stay put waterproof eyeliner from Milani. Okay, so tips. Okay, tips untuk nak dapat bulu mata yang lebat walaupun pendek. You kena layer lah. You kena bekerjasama dengan mascara tu. Maksudnya you kena pakai satu layer. Minum coffee jap. Pakai satu layer lagi. Kira macam slowly. Sebab kalau you pakai, dia akan jadi tebal yang clumpy tau. Dia tebal bulu mata you, tapi dia macam comot lah. So kadang-kadang it's best you macam tunggu sekejap, okay, pakai balik. So dia akan nampak volumized macam gitu. Okay, I punya bulu mata memang tak ada. I jealous tau. Macam bila pergi event tengok kawan-kawan I bulu mata kan, dia bulu tu macam dia so blessed lah. Okay you guys, kawan-kawan I yang semua bulu mata semua lebat-lebat. So I rasa macam sedih dengan bulu mata I. So hari ni everyday makeup tutorial dia adalah memakai eyelashes versi COVID-19. Sebab kita ada masa yang banyak, jangan risau. Murah guys. I rasa tak sampai, ada RM30 ke less than that ke RM18 lah. The reason I suka glue ni sebab dia warna kulit I. Sebab I belum isi lagi dia. I macam lukis balik dekat lash line ni, dekat akar bulu. Okay, so I kena letak concealer sikit dekat bibir I. So sekarang nak pakai lipstick daripada Young Glow. Yang ni kod dia Patience. Okay, I suka packaging dia. Sebab packaging dia comel. Dia macam ada nak tunjuk tapi macam lighting I tak memberi. Okay, this is the colour dekat bibir I. Tu. Ni last year ke? Ini daripada Bobbi Brown. Okay, yang ni best teruk sebab dia adalah crushed oil infused gloss. Kod dia Free Spirit. I dapat yang ni sample. And masa dapat sample ni I pernah pakai, I macam love-nya. And finally I dapat yang besar punya. Yay! So happy guys. Sebab dia oil infused. Dia bukan gloss. Dia minyak. Okay. Lepas
Lepas tu kan bila you pakai, you tak rasa macam bila kita pakai gloss kan macam ada benda macam kat situ yang macam bila cakap nampak macam tali kan, macam geli kan. Ni tak ada. Okay, yang ni memang bila you pakai, you cakap, dia akan nampak elok je. And cantik. Bila you cakap pun orang akan tengok you because it's very shiny guys. I suka sebab dia kilat and dia tak rasa heavy. You nak pakai dia je pun boleh, tapi I suka mix dengan lipstick. Okay tak? This is the blush shade I dapat for my birthday present hari tu daripada Liza Karya. So, I letak dekat pipi I. Minta maaf kalau boring makeup tutorial ni. Ni everyday makeup yang rajin ni. Ni yang ada 2 jam untuk bersiap. Okay ke? Kita makeup ni untuk everyday. Peace guys. Assalamualaikum.